Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di channel YouTube ini, kelas pengajian kelas Al-Quran dan Fardu Ain, pelajaran Tauhid tahun 2. Okay, anak-anak yang dikasihi dan tuan-tuan dan puan-puan yang turut sama menyertai ataupun mengikuti channel ini. Okey, sebelum kita mula, mari kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wassallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahirabbil alamin. Baik, anak-anak yang dikasihi, pelajaran ketiga kita nak mempelajari sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala, iaitu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Okey, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Okey, dia lawan daripadanya mumasalatuhu ta'ala lil hawadisi. Mumasalatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafah lawannya mumasalah. Mukhalafah bersalahan, lawannya bersamaan. Bahasa Melayu pun dia mukhalafah salah, lawan dia sama, mumasalah. Okey, apa? Mukhalafah bersalahan, lawannya mumasalah. Yang kedua perkataan yang kemudian itu samanya, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah yang maha tinggi daripada segala baharu, Allah yang maha tinggi. Okey, sama-sama kita baca, kita ulang supaya kita dapat ingat. Yang penting kita dapat ingat di dalam fikiran kita, dan kita amalkan di dalam hati. Kita rasa bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang kita sembah, yang kita gantung harap, yang kita minta tolong, ialah Allah yang tidak sama sekali bersamaan dengan makhluk yang memerlukan tempat dan sebagainya. Sama dengan makhluk, bukan Allah. Allah yang mencipta, yang tidak sama sekali sama dengan Allah, bersama dengan makhluk. Okey, baik, mari kita baca sifat wajib. Sifat wajib ialah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Arti dia, Allah berlainan dengan segala baharu. Allah tak sama, berlainan dengan segala yang baharu. Apa tu baharu? Selain daripada Allah, alam ini semuanya baharu. Ciptaan Allah, makhluk ni semua adalah ciptaan Allah yang dipanggil baharu. Okey, itu sifat wajib bagi Allah. Allah wajib bersifat, kita wajib mengimani bahwasanya Allah bersifat dengan sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, bersalahan sama sekali sifat Allah Subhanahu wa taala bagi segala yang baharu. Okey, ini wajib Allah bersifat dengan sifat mukhalafah, bersalahan. Mustahil adalah mustahil Allah Subhanahu wa taala mumasalatuhu, mumasalah bersamaan. Ta'ala lil hawadis, sama seperti yang kita tadi belajar. Bersamaan Allah yang maha tinggi daripada segala yang baharu. Okey, maksudnya Allah bersamaan dengan segala yang baharu. Okey, faham? Boleh anak-anak? Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Allah berlainan dengan segala baharu. Sekali lagi, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Allah berlainan dengan segala baharu. Okay, ingat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, bersalahan Allah Ta'ala dari segala yang baharu. Okey, mustahil bagi Allah mumasalatuhu ta'ala lil hawadisi. Ulang, mumasalatuhu ta'ala lil hawadisi. Bersamaan. Mustahil Allah bersamaan dengan segala baharu. Boleh anak-anak? Ini kena iltizam, kena betul-betul masuk dalam jiwa kita bahwasanya Allah memang tidak bersamaan sama sekali dengan baharu, dan adalah mustahil Allah bersamaan dengan baharu. Baik anak-anak sekalian, proses kita untuk mengingati. Tengok gambar sebelah tu, gambar apa? Ikan ni. Sebelah satu ikan hitam, satu ikan kuning kekuningan. Itu panggil apa? Panggil apa? Sama tak?
Sama tak? Jadi tak sama. Tak sama dia panggil apa? Mukhalafah. Tak sama panggil apa? Mukhalafah, bersalahan. Yang kalau sama, mumasalah. Mumasalah. Kalau sama, mumasalah. Jadi mukhalafah, bersalahan, mumasalah bersamaan. Jadi kita kena ingat dua benda ni. Okey, pertama, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi, Allah berlainan dengan segala yang baharu, segala makhluk. Okey, kita kena ingat begitu. Mumasalatuhu ta'ala lil hawadis, Allah bersamaan dengan segala baharu. Okey, itu mustahil. Adalah mustahil Allah bersifat bersamaan dengan baharu. Apa? Mustahil Allah bersifat bersamaan dengan baharu. Ini kena ingat betul-betul. Kena jaga betul-betul. Nanti ketika nak mati, nanti akan datanglah gangguan-gangguan syaitan yang mengganggu kita, nak mengaku dia sebagai Tuhan. Mengaku sebab kita kenal sifat wajib bagi Allah. Tidak. Allah Tuhan yang aku sembah, yang aku taat, yang aku ikut syariat dia ialah Allah yang tidak bersamaan dengan baharu. Kau datang dengan bentuk, rupa, paras, telinga, ada mata, ada apa, walau besar apa semua, ini adalah baharu. Jadi berbentuk, berupa, bertempat, ini adalah baharu. Maka kita akan tolak sama sekali. Kita yakin Allah kita Allah yang sangat sempurna. Baik. Hukum kita mengenal sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis adalah wajib. Dan kita menolak sifat mumasalatuhu ta'ala lil hawadis adalah juga wajib. Mengetahui sifat Allah Subhanahu Wa Taala wajib. Jadi kita kena betul-betul tanam di jiwa kita supaya keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah bertambah mantap. Kita tak takut selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah lah yang menjadikan sekalian perkara. Kita tak takut apa? Dan Allah, kita yakin bahawasanya Allah amat sayang dan cinta kasih kepada kita, kerana Allah memberikan mata untuk melihat, Allah bagi mulut untuk bercakap, Allah bagi telinga untuk dengar. Tu semua atas tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah sebut selalu kan, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang amat pemurah lagi amat mengasihani. Kasih kepada siapa? Pemurah kepada siapa? Pada kita lah, hamba dia. Okey anak-anak sekalian, bagi meneruskan kita punya kemantapan akidah kita, marilah kita sama-sama meneliti dalil naqli, dalil yang dinakalkan daripada Al-Quran, surah Asy-Syura ayat 11. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisa kamitslihi syai'un, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Sekali lagi, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Sekali lagi, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Seronok pula. Sekali lagi, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Ini merupakan ayat Al-Quran, kalam Allah. Bila kita ulang-ulang, maka kita akan dapat pahala. Sekali lagi, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Sebenarnya apabila proses nak menghafal, kita ulang, kita akan ingat. Mari kita sama-sama mengetahui makna dia. Laisa kamitslihi syai'un. Laisa, tiada. Tiada sesuatu. Pun, samalah kita kata mudah. Laisa ni tiada. Ka, seperti. Mislihi, misal. Seumpamanya. Nya Allah. Syai', sesuatu. Berartinya bahasa kita dengan mudah kita sebut tiada sesuatu pun sebanding dengannya, dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sekali lagi, laisa kamitslihi syai'un, tiada sesuatu pun sebanding dengannya, tiada sama, tiada serupa. Laisa kamitslihi syai'un, tiada sesuatu pun sebanding dengan Allah. Keduanya, wa huwas samii'u, wa huwas sami', dia dan dialah yang maha mendengar. Dia yang maha mendengar. Al-Basir, maha melihat semua sekalian perkara. Jadi ini dalil menunjukkan Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi.
Allah bersalahan dengan segala yang baharu. Tiada sesuatu pun yang sebanding dengan dia. Padahal Allah lah yang maha mendengar dan maha melihat. Jadi anak-anak sekalian, hafal dalil ini dan amalkan dalam kehidupan. Amalkan dalam kehidupan supaya meresapi dalam urat daging kita dan darah kita. Jadi kita orang yang baik, insya-Allah. Okey, arti dia kita dah bicarakan tiada sesuatu pun yang sebanding dengan zat Allah Subhanahu Wa Taala, dengan sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan pentadbiran Allah Subhanahu Wa Taala, dan dialah yang maha mendengar lagi maha melihat. Surah Asy-Syura ayat 11. Boleh anak-anak? Dia tiada sesuatu sebanding dengan zat Allah, sifat Allah, pentadbirannya, dan dialah maha mendengar dan maha melihat. Kita lihat dalam diri kita, kita tengok kita dah melihat sebab Allah yang memberi penglihatan. Kita mendengar, Allah yang memberi kita pendengaran. Kita boleh melakukan kerja, Allah yang memberikan kita melakukan kerja, gerak, diam dan sebagainya. Jadi kita rasa dengan kita mengimani sifat Allah Subhanahu Wa Taala, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, kita yakin bahwasanya kita ni sentiasa bergantung berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tadi dalil naqli. Sekarang kita memperkukuhkan dengan dalil akli. Dalil akal. Sekiranya Allah tidak menyalahi sesuatu yang baharu, Allah tidak menyalahi sesuatu yang baharu, sudah pasti Allah akan sama dengan makhluk. Sudah pasti Allah akan sama makhluk. Jadi kalau sama dengan makhluk, berarti mustahil. Mustahil Allah menyamai dengan makhluk. Sebab makhluk ini ciptaan Allah. Okey. Menyerupai makhluk merupakan sifat kekurangan bagi Allah. Jadi kalau serupa dengan makhluk, jadi suatu kekurangan. Sama aja nak kena duduk ada tempat, nak kena melihat dengan mata, nak kena macam kita walau jauh boleh teropong, menggunakan alat teknologi untuk dengar tingkat jauh, nak melihat tingkat jauh. Tapi Allah tak perlu semua itu. Allah mempunyai sifat yang sempurna. Sifat kamalat dia sempurna. Dia boleh mengetahui sekalian perkara tanpa menggunakan peralatan-peralatan yang kita seperti kita miliki di zaman kita sekarang ataupun zaman yang akan datang. Yang lebih moden lagi kita tak tahu macam mana. Tapi Allah lebih sempurna. Jadi Allah kalau sama dengan makhluk, tentulah dia ada kekurangan. Bila kekurangan adalah mustahil bagi Allah. Bila kurang berartinya mustahil, tidak sama sekali. Allah bersifat dengan sifat kekurangan. Okey, seterusnya anak-anak sekalian, bagi meneruskan sesi kita, pengajian kita, faedah yang kita mengetahui sifat Allah mukhalafatu ta'ala liwadi sini banyak sangat. Antaranya yang boleh kita susun, kita gariskan, kita sebutkan di sini ialah mengakui kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali memang itulah dia punya kaedah ilmu tauhid. Semuanya ialah kita nak memperakui bahawasanya Allah itu Allah dan kita ini hamba. Allah itu melakukan sekalian perkara dan kita bergantung hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengakui kelemahan diri. Bila kita mengakui Allah Allah hebat, kita akan mengakui Allah kita ni lemah. Dan tidak menyembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita hanya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Okey anak-anak sekalian, dan tidak menyamakan Allah dengan makhluk. Macluk pula. Maaflah itu dah tersilap pula. Okey, makhluk dia kha. Okey, ini kaedah tulisan. Okey, tidak menyamai Allah dengan makhluk. Okey, itu yang kita semoga dengan sesi pengajian ini anak-anak dapat menghayati ilmu tauhid ini dengan lebih baik dalam sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Jadi cukup sampai dekat sini. Mudah-mudahan kita dapat menikmati rasa iman, rasa yakin, rasa percaya pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita mempelajari ilmu tauhid ini. Okey, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.